Tujuh A, Y sama dengan non to X, beyond to differentiate respect to X. Apakah isi perut non? Apa yang non bawa? 2X. So, tarik isi perut dia dekat bawah, dekat penyebut, differentiate ni. Differentiate ni tulis ke atas. Differentiate 2X, 2. So, boleh ringkas. So, jawapan 1 per X.